Welcome all students and teachers. Once again, this is part of the Minggu Sains Negara series of webinar, which is hosted and organized by Meranti Makers Lab. So we got a series of six webinars under Makers Lab. Last Wednesday, we did the first one, which was called AR Content Development. Okay, so those who joined that, congratulations. You will be receiving, those who win the prizes for the pop quiz, you'll receive your prizes at the end of the month. Then give us some time. Let us get all the six rounds completed. And then we'll send you the prizes and also the certificate Minggu Sains. So please don't rush us for that. Then just wait until we finish all six series. Baru we will start to process the certificates. All right. Okay, so that's just some of the housekeeping. So as you know, webinars, you will just turn your mics off, keep it mute until the speaker says, okay, you can on and ask questions, then you turn it on. Otherwise, it will disrupt. Yeah. All right. So I'll quickly let you know about today's program. It is called 3D Design, and more specifically for RBT subjects, which is in Jay Shukri's specialization. Jay Shukri is a very experienced person in 3D design, 3D modeling, some of us call it. And then he will give you some examples, what are the softwares you can use and how you can create very simple but effective projects. Yeah, Jay Shukri? All right. Now, one of the things that will happen is that if you pay attention, there'll be some questions that Jay Shukri is going to ask you. And if you get it right, whoever gets it right the fastest, you stand to win a prize. Okay, so this is the pop quiz series. Tiba-tiba Cik Syukri akan tanya satu soalan. Siapa dapat, siapa cepat dia dapat, dapat hadiah. Hadiah berbentuk STEM products daripada STEM for All Makerspace, kita akan kirim. So Miss Priscilla, who is our admin for the session, she will record all the winners, three winners for today, and then she will announce at the end of the day, and then we will send you the prizes, okay, by post. So you need to give your full name, address, and contact number. All right. So with that, I would like to welcome Encik Shukri. Encik Shukri, a quick, Encik Shukri mungkin boleh perkenalkan sendiri, ya? Right. I will allow Mr. Shukri to introduce himself, and I will pass this speaking platform to Jay Shukri. To you, Jay Shukri. Okay, thank you, Ramesh. Okay, hello everyone. Selamat petang. Assalamualaikum. So, saya Shukri. Saya pencerah di University Tun Hussein All Malaysia, Johor, ke Batu Pahat. Siapa pun nak pergi tempat, kita ada dua cawangan. Satu dekat Pagoh. Saya duduk dekat Pagoh. And saya juga merupakan koordinator kepada Makerspace UTSM lah. Siapa-siapa yang ada Johor, kalau nak datang Makerspace boleh datang. Boleh contact saya dan boleh datang lawat lah. Kita ada 3D printer, ada robotik, ada drone. So boleh datang dan kita boleh conduct short course . Actually tadi pun saya baru selesai satu short course berkenaan 3D printing. So kita buat untuk 12 sekolah. So mereka datang, mereka buat design, buat kitchen. So terus print. Maknanya datang pukul 10, pukul 1 dah siap satu kitchen. So that to show that 3D printing and 3D design is not that hard . Saya hari ni, kerja saya ialah saya nak bagi tahu benda ni tak susah. Okay, I want to show you, to share with you that this is not complex. Okay, it is easy. Okay, but you have to spend some time to learn, but it's not that hard. Okay, so I share my screen. Okay, so we going to start now. So, okay, what I'm going to share today is, can you see my slides? Oh yeah, okay, it's just coming out. Okay, so for this afternoon, so we're going to start with, kita akan belajar macam mana 3D printer bekerja.
Okay, kita tak boleh terus-terus lompat pergi design. Kita kena tahu macam mana printer tu bekerja. Sebab nanti kalau kita buat design yang printer kita tak reti nak buat, nanti design kita tak jadi. Okay, ataupun design kita memang tak boleh print langsung. So, kita kena tahu printer kita kerja macam mana. Kita punya alatan tu kerja macam mana, barulah kita boleh buat design. Okay, lagi lagi kita mahir tentang peralatan yang kita guna, design yang kita buat akan lagi baik. Sebab kita akan buat design yang betul-betul sesuai dengan kita punya peralatan lah, keupayaan peralatan kita. Sebab printer ada macam-macam, ada yang mahal, ada yang murah. Jadi kalau kita pandai, kita tahu apa kelemahan dan kebolehan kita punya 3D printer tu, ia adalah lebih baik untuk kita ketika kita buat design. Okay? Nah, lepas dah habis kita dah belajar berkenaan dengan design, 3D printer tu macam mana dia bekerja, macam mana dia punya kelemahan, kekuatan dia, barulah kita akan tengok macam mana kita nak start printing. Macam mana kita nak start printing dan lepas tu macam mana kita nak buat design. Saya akan tunjuk macam mana kita akan buat design. Okay. Untuk hari ni saya akan ajar buat design, kita target dalam pukul 4 lah. Dalam pukul 4 tu kita akan start buat design. Okay. Tunjuk sikit lah macam mana nak buat design. So tak perlu install apa-apa. Everything untuk design just guna browser punya, guna browser saja di online. So boleh guna yang tu. So without further ado, tak buang masa, kita terus masuk lah. Okay. Okay, sejarah. Kita sebelum buat apa-apa, kita kena tahu sejarah-sejarah ni. Okay, so kita sekarang berada di era revolusi industri 4.0, IR 4.0. Semua orang cakap IR 4.0 kan? So kena tahu apa itu IR 4.0. IR 4.0 ni bukan daripada tiba-tiba dia keluar 4. Dia mesti ada 1, 2, 3 barulah ada 4 kan? Okay. So kita patah balik ke revolusi industri yang pertama. Industri pertama ialah pada tahun 1784. Pada masa ni manusia jumpa steam engine. Kita baru dapat steam engine. So bila kita ada steam engine ni, kita boleh buat perkilangan. Kita dah start ada mesin-mesin. Okay. Jadi kita ada kincir angin semua tu, kincir air. So kita boleh buat perusahaan besar-besaran. Perkilangan telah bermula. Itu revolusi industri yang pertama. Lepas tu manusia jumpa elektrik. Kita dapat elektrisiti. 1870. Itu ialah revolusi industri yang kedua. Kita tak payah pakai steam engine dah. Kita boleh pakai elektrik untuk mesin-mesin. Lepas tu pada 1969 kita jumpa microprocessor, electronics, automation. Kita dah tak ada robotik untuk manufacturing. Okay. So itu revolusi industri yang ketiga. Kita sekarang berada di era revolusi industri yang keempat. Okay. Iaitu cyber physical system. Di mana sistem sekarang ni paruh dekat physical, paruh dekat cyber, paruh dekat cloud. Kita ada IoT, kita ada cloud computing, kita ada Google Cloud yang kamu simpan gambar-gambar semua tu kan. Semua dekat cloud kan. So itu ialah cyber punya sistem. Dan kita ada physical system. Dan robot kita boleh berkomunikasi dengan antara satu robot dengan satu robot menggunakan internet. Okay, kita ada machine to machine communication. Mesin dengan mesin boleh bercakap sesama sendiri. Okay. Itu ialah IR 4.0. Okay. Dalam IR 4.0, ada 11 pilar. Okay. Ni semua benda-benda yang semua tahulah. Adik-adik, cikgu-cikgu semua tahu ni kan. 11 pilar ni. Kalau tak tahu pun, pernah dengar. Okay. Autonomous robot. Kita ada robot autonomous. Kita ada simulation and augmented reality. Kita ada industrial internet of things, IoT. Kita ada cyber security. Kita ada AI. Sekarang kita sebut AI, ChatGPT. Kita ada cloud. Dan yang penting hari ini ialah additive manufacturing. Ni yang kita nak tengok hari ini. Additive manufacturing. So benda-benda ni bukan big data semua ni kan. Bukan sebab orang saya saja suka nak ajar benda-benda ni, nak hot, nak apa, nak kenalkan benda-benda ni kat murid-murid. Tapi inilah benda yang 11 pilar yang akan menyokong IR 4.0 nanti. So salah satu, kita kenalah mahir. Kalau tak semua pun mahirlah kebanyakan dalam benda ni. Okay. So hari ni kita akan tengok berkenaan additive manufacturing. Okay. So, additive manufacturing ni, dia ada kawan dia. Lawan, bukan kawan. Lawan dia. Lawan dia sub
subtractive manufacturing. Okay, subtractive manufacturing ni kaedah yang biasa sebelum ni. Kaedah-kaedah tradisional, subtractive. Maksud dia kan dulu orang dulu kalau dia nak buat, katakan nak buat satu arca. Nak buat satu arca, so dia ambil kayu satu bongkah besar, so dia potong. Potong, dia kikis, dia gosok-gosok-gosok, so dapat satu arca produk dia. Itu ialah subtractive sebab kita ada satu benda yang besar, kita potong-potong-potong jadi kecil. Okay, jadi barang yang kita nak. Okay. Subtractive manufacturing ni, dia punya masalah dia ialah dia menghasilkan waste. Dia menghasilkan waste. Barang buangan. Kita tak nak waste. Waste ni membazir. Okay, kita nak benda yang sustain. Kalau kayu tu banyak, benda besar potong-potong-potong jadi benda kecil je. Yang lain tu buang. Tak boleh nak buat apa. Rugi. Okay. So, kita tak nak guna subtractive manufacturing. So, kita beralih kepada additive manufacturing. Di mana material tu dicantum-cantumkan, ditambah. Daripada tak ada, tambah-tambah-tambah sampai dapat jadi produk. Okay. Itu ialah additive manufacturing. Okay. So, kita tambah-tambah-tambah lah. Daripada tak ada, jadi ada. Kalau subtractive ni daripada besar jadi kecil. Ni daripada tak ada, jadi ada. Okay. Dia tak menghasilkan waste. Dia tak menghasilkan waste. Kalau ada pun sikit sangatlah waste dia. Kalau ada pun sikit sangat. Okay. Dia lagi efficient. Okay. So, antara benda yang kita boleh buat ialah kita boleh buat robot. Okay. Yang saya buat lah. So, saya buat design. Saya buat design benda ni. Okay. Lepas tu saya 3D printkan dia. Cantum-cantumkan dia. So, dapat satu robot macam ni. Okay. So kita boleh buat macam-macam. Sebab semua orang ada idea. Semua orang ada banyak idea. Semua orang ada macam-macam nak apa nak benda nak buat kan. Tapi kadang-kadang bila saya tengok dalam inovasi pergi pertandingan sekolah kan, idea tu bagus. Tapi dia bila present dia guna polystyrene. Yelah polystyrene senang potong kan dan murah. Tapi benda tu tak kuat. Bila dia nak demo tak boleh nak demo. Benda tu patah. So kalau guna 3D print mungkin dia boleh menang. Kan? Sebab projek dia bagus. Buat 3D print, benda tu elok. Macam 3D print ni plastik lah. Bila dah jadi tu memang keras. Macam benda beli kat kedai. Okay. So, itulah yang kita nak try 3D print. Okay, kita nak tengok pasal 3D print. Okay, ni contoh robot kedua. Ni robot ni saya baru buat hari tu. Saya share sebab ada pertandingan sekolah. Robot tu kena jalan atas rail. Atas besi ni kan. Lepas tu kena ambil bola pingpong. Banyak cikgu-cikgu susah nak masuk sebab dia tak ada body ni, dia tak ada body yang ni. Okay, jadi saya buat design ni, saya sharekan. So siapa nak boleh ambil, download dan print. So kita, dengan adanya kemahiran 3D design ni kan, dengan 3D printer ni kita boleh sama-sama buat design dan kita boleh sama-sama share. Okay, sama-sama share, maknanya sama-sama buat satu robot. Okay, lepas tu kita share, mungkin ada kawan kita tambah baik lagi, tambah baik. So kita bersama-sama lah buat benda-benda ni. So robot ni kan dia akan jalan tari ni kan. So dia ada benda ni, pemegang ni. So dia akan ambil bola pingpong, dia akan buang dalam tong, lepas tu dia patah balik ke tempat asal dia. So ini robot tu. Ada tak siapa-siapa yang masuk ni? Pertandingan ni? Boleh letak kat chat kalau ada yang masuk. Sebab ada yang dah selesai dah pertandingan ni. Ada negeri yang dah selesai. Okay. Okay. So apa file-file yang diperlukan? Okey, kita nak print. Kita dah ada printer, kita nak print. Apa benda yang kita kena ada? Okey, untuk kita print, kita kena adalah benda yang kita nak print. Okey. Kita kena lah ada benda yang kita nak print. Okey, so kita kena ada satu file 3D model. 3D model yang kita boleh print ialah dalam format STL. Okey, dalam format STL. Okey. Format lain boleh tapi yang standard kita akan pakai format STL. Okay. So kita akan ambil file ni. Lepas tu file tu dah dapat. Boleh terus print. Macam kalau kita type kan. Kita lukis gambar dalam komputer kan. Boleh terus print. Tak boleh Untuk 3D printer tak boleh terus print. Kita dah ada 3D model. Kita kena slice dulu. Masuk dalam satu software lain. Satu lagi software. Untuk slice dia. Lepas kita slice kita akan dapat file format G-code. Format G-code. Format G-code ni yang kita boleh print.
Okay, kita guna format G code ni, kita print baru kita dapat objek yang kita nak. Okay. Okay, so ini software yang diperlukan. Saya biasa pakai SketchUp. Tapi saya tahu banyak cikgu-cikgu dan murid-murid biasa pakai Tinkercad. Tak ada masalah. Pakailah apa yang selesa. Bagi saya semua software ni bagus. Semua software ni bagus, semua ada kebaikan dan ada kelemahan. Tapi pilih yang mana sesuai dengan kita punya style lah. Kita punya style. Style saya lagi suka SketchUp. Sebab saya suka konsep SketchUp ni dia lebih pada melakar. Saya jarang ada plan. Saya jarang ada plan nak buat apa. Saya tahu saya nak buat apa tapi saya tak plan yang betul-betul lah. So saya lukis-lukis-lukis lakar-lakar-lakar pun buat 3D. Macam tu. So saya lagi selesa pakai SketchUp. Okay. Tinkercad mudah. Kalau siapa baru nak belajar buat, nak buat design yang simple-simple, boleh try Tinkercad. Okay. SolidWorks dengan Onshape ni lebih kepada mechanical lah. Kalau nak kau nak pergi belajar kat universiti apa semua, kita banyak pakai SolidWorks dengan Onshape. Okay. Yang betul-betul mechanical design lah. Saya pakai SketchUp je. Sebab saya bukan orang mechanical lah, saya electrical. So saya pakai SketchUp dah cukup lah. Okay. Tapi kalau nak betul-betul apa cakap, betul-betul serious, so go for SolidWorks atau Onshape. Okay. Dan lepas kita dah design ni, guna 3D design ni, kita akan dapat file STL. Kita dapat STL, kita save. Lepas tu kita buka kita punya software satu lagi. Software satu lagi ni kita panggil sebagai slicer. Ini design software. Ini slicer software. Antara design slicer software yang saya biasa pakai ialah Cura. Kita juga ada perusahaan slicer dengan slicer yang ni. Okay. Saya biasa pakai Cura. Okay. Fungsi slicer ialah untuk tukar STL kepada G-code. Untuk tukar STL kepada G-code. Maknanya kita ada dua file. File yang pertama kita akan dapat ialah file STL daripada design kita. Lepas kita slice, kita akan dapat file G-code. File G-code tu kita akan masukkan dalam kita punya 3D printer untuk print. Okay. Sekejap saya ada ni. Sekejap. Okay. So kita ada file STL dengan file G-code. STL ialah file 3D model. G-code ialah file yang dalam itu ada arahan yang boleh mengarahkan 3D printer untuk bekerja lah. Gerak kiri, gerak kanan, naik atas dan picture berapa semua tu. Okay. Okay. Jadi dekat sini penting. Ini kena faham eh. Bila kita ada 3D design, kita nak share dengan kawan kita share file STL. File STL ni boleh share. Siapa-siapa pun boleh print. Okay. File G-code tak boleh share. Melainkan orang yang kita share tu menggunakan printer yang sama dengan yang kita buat. Okay. Sebab lepas kita slice, G-code tu dia dah setting untuk printer jenis tu. Tak boleh pakai dekat printer jenis lain. Kalau pakai dekat printer jenis lain, rosak printer tu. Okay, so hati-hati. File G-code untuk printer jenis A hanya boleh pakai dekat printer jenis A. Okay, tak boleh pakai dekat printer jenis B. Printer jenis B pula hanya boleh pakai dekat printer jenis B. Okay, so G-code ni hati-hati sikit. Okay. Kalau nak share STL, bagi kat kawan kamu ke, suruh dia yang slice untuk dapat G-code untuk dia punya printer. Okay. Okay, setakat ni ada soalan tak? Kita dah tengok apa software yang kita perlukan dan kita dah tengok apa file yang kita perlu. Setakat ni ada soalan tak? So kalau ni boleh buka mic kejap ataupun boleh tulis di chat eh. Okay, tak ada, kita move on eh.
Pastinya semua faham lah benda ni. Okay. So sama juga kalau kita ambil design daripada internet. Okay. Kalau kita ambil design dari internet, ambil yang STL. Ambil yang STL. Kalau kita, kalau orang tu share G-code dan printer kita sama dengan dia, okay. Nah, tapi kalau kita tak tahu dia pakai printer apa, jangan ambil dia punya G-code. Nanti rosak kita punya printer. Okay, ambil STL dan kita slice dia sendiri. Kita sendiri slice untuk tukar jadi G-code. Okay. Okay. Ini salah satu software 3D design yang saya pakai. Saya pakai SketchUp. So, ini SketchUp punya interface lah. Okay. Ini robot yang tadi tu. So, ada tempat letak motor, ada punya base. Okay, ada lubang-lubang ni untuk screw. So, saya akan print, saya akan screw lah. Okay, macam tu. Okay, motor masuk sini semua. Okay. Okay. Ini 3D design untuk software untuk 3D design. Dan ini ialah software untuk slicer. Slicer ni, nama pun slicer kan. Slicer ni ialah penghiris eh. Kita hiris. Okay. Sebab kita ada objek 3D. Okay, 3D printer buat layer by layer. Layer by layer. Dari bawah naik satu-satu-satu sampai atas. Okay. Jadi design yang 3D tu kita kena hiris dia dulu. Kita hiris dia, jadikan setiap layer tu satu arahan. Okay, jadi 3D printer dah buat arahan satu, naik atas buat satu lagi sampai siap. Okay, so slicer ni kerja dia menghiris kita punya 3D model. Lepas dia hiris, dia bagi kita file G-code. File G-code ni yang kita boleh print. Okay. So ini software untuk Cura lah. Okay, satu jenis slicer nama dia Cura. Okay, dalam slicer ni kita boleh ubah dia punya setting-setting lah. Okay, kita go through beberapa yang basic lah eh. Okay, contoh. Okay, dekat sini. Setting saya, printer yang saya guna ketika ini untuk setting yang ni ialah printer yang menggunakan nozzle 0.8 mm. Nozzle ni, dia punya mata printer tau. Mata printer eh. Mata printer. So 0.8 mm. So saya punya layer height. Tengok layer height saya. 0.4. Maknanya setiap satu layer dia akan naik sebanyak 0.4 mm. Maknanya kalau saya nak buat apa? Saya nak buat 40 mm, dia akan buat 100 kali. 0.4, 0.4 naik naik 100 kali dia akan ulang. Okey, naik satu layer sampai 100 layer. Okey. So ini mengambil masa. Okey, setting yang saya buat ni menggunakan printer nama Creality Ender 5. Okay, jadi G-code yang saya akan generate nanti ialah untuk printer ini sahaja. Dan printer saya ini menggunakan nozzle 0.8 mm. Okay, dan dia akan mengambil masa selama 2 jam 53 minit. 2 jam 53 minit untuk print design ni. Okay, design ni size dia ialah 120 x 140 x 25 mm. Okay, panjang ni ialah 140, ini ialah 120 dan tinggi dia ialah 25 mm. Ambil masa 3 jam. Lama tak? Ini, okay, so lama eh 3 jam. Lama tak lama lah 3 jam okey lah. Tapi kalau kita first, kalau kita dah biasa buat 3D printing, 3 jam tu tak lama. Kalau tak biasa buat, lama je 3 jam. Kalau dah biasa buat 3D printing kan, kadang satu hari lebih, satu hari setengah baru siap satu design eh. Printing punyalah lama. Okay. Okay. Soalan, kalau 3D object file dalam jenis OBJ. Boleh. Okay. Ada juga 3D object dalam OBJ. Boleh buka. Okay. Cura boleh slice. Okay. Tapi saya biasa pakai STL. Saya biasa pakai STL. Okay. Tapi saya rasa Cura support juga untuk OBJ. Okay. Saya tak, dia banyak lagi format lain lah. Saya cerita cuma format yang biasa digunakan. Format yang biasa digunakan. Okay. Tengok ni balik. Okay, slicer eh. So, sekarang ni saya tunjuk slide yang baru. Okay, slide yang baru ni, next punya setting. Saya menggunakan printer yang sama, tapi saya menggunakan nozzle yang lebih kecil, iaitu 0.4. Nozzle tadi 0.8. Okay. Sebab saya pakai nozzle yang lebih besar, okay,
Saya pakai nozzle yang lebih besar. Nozzle lebih besar. Saya pakai nozzle yang lebih kecil. Okay, disebabkan saya pakai nozzle yang lebih kecil, saya punya layer height, saya tak boleh buat 0.4. Okay, layer height saya akan jadi 0.2. Okay. Kalau kita pakai nozzle 0.8, layer height kita 0.4, separuh. Okay, ni yang setting setting yang biasa eh. Boleh adjust, tapi yang macam dia punya rule of thumb, macam dia punya yang kebiasaannya orang buat, kalau kita punya apa ni, kita punya nozzle 0.4, kita akan buat layer height 0.2, separuh daripada layer, separuh daripada nozzle punya size. Okay, jadi kita tengok apa efek dia dengan time. Jadi 3 jam kan, jadi 6 jam 35 minit. So lagilah lama. Okey, lagilah lama. Dan kebanyak dan semua, hampir semua 3D printer kalau bila beli, standard nozzle ialah 0.4. 0.8 yang ni saya tunjuk ni ialah yang saya tukar sendiri. Saya tukar nozzle tu kepada 0.8. Tapi standard ialah 0.4. Okey. Jadi nak pakai mana? 0.8 ke 0.4? Okey. Bergantung pada kemahiran dan apa yang kita nak buat, apa yang kita nak print. Okey, kalau tak biasa pakai ataupun baru nak starting, pakai 0.4. Okey, dah biasa pakai boleh pakai 0.8 ataupun 1 yang lagi besar. Okey, kalau tidak pakai 0.4 saja yang standard. Okey. Bila kita nozzle ni, kita boleh bayangkan dia macam kita punya marker pen tau. Marker pen. Bila kita pakai marker pen yang dia punya mata besar. Bila kita pakai marker pen yang mata dia besar, bila kita buat coloring kan, ambil buku warna kan, kita buat coloring kan. Kita boleh color dengan cepat eh. Sebab mata dia besar. Tetapi kita tak boleh nak, kita susahlah nak color tempat yang halus-halus kan. Tapi kalau kita pakai mata yang halus, tempat-tempat yang halus tu kita boleh buat. Tapi dekat tempat yang lebar tu pula yang kita lambat nak color dia. Okey, dan dia mungkin tak kemas sebab mata dia halus. Jadi kita buat mata besar bukanlah bagus, mata kecil bukanlah bagus. Maknanya semua ada kebaikan dan kelemahan. Kita kena pilih yang mana sesuai untuk kegunaan kita. Tapi kalau nak, kalau belum biasa, pakai 0.4 sudah. Okey, biasakan pakai 0.4 dulu. Okey, 0.4 mm. Okey. Okey, hati-hati dengan 3D printer sebab 3D printer ni walaupun nama dia printer tapi dia bukan macam printer kertas eh. Printer kertas tu kita masuk je kertas, print, garanti jadi kan. Okey. Printer, 3D printer ni kita slow print kadang-kadang dia ada masalah. Okey, kadang-kadang ada masalah. Dia tak straight forward tapi tak adalah susah. Tapi taklah straight forward macam garanti jadi macam kertas punya printer. Okey, kadang-kadang ada tak masalah, terlekat lah, tercabut lah. Okey, macam tu. Okey. Dan lagi satu, dia panas eh. Dia panas. Nanti kita akan tengok. Dia panas. So, hati-hati bila ada 3D printer ni. Dia panas. Okey. So ada soalan tak? Ada soalan. Siapa ada 3D printer? Siapa ada pernah pakai 3D pen? Okey. 3D pen pernah pakai tak? Siapa boleh boleh jawab eh dalam chat? Belum lagi. Okey. Nanti rasanya dekat sekolah akan pakai tu 3D pen. 3D pen pun konsep dia sama macam 3D printer, cumanya dia kita buat secara manual lah. 3D printer ni dia jalan sendiri. Okay, 3D pen tu dia kita kena lukis secara manual. Okay. Kalau ada soalan, boleh type di chat eh. Nanti kita berhenti, saya boleh stop kejap, saya boleh jawab lah kalau ni. Kita boleh tanya di chat. Okay, pernah tengok 3D printer tak? Pernah tengok 3D printer tak? Ni 3D printer lah ni. Maknanya mesti pernah tengok kan, dah tunjuk kan. So ni 3D printer eh.
So ini 3D printer. Okay, pernah cakap 3D printer real tak? Pernah eh? Tak pernah. Tak apalah, cuba tengok kat YouTube. Banyak ni, cuba tengok kat YouTube. Macam mana 3D printer ni eh. So sangat-sangat menarik. Sangat-sangat menarik. 3D printer ni kan, kalau dia tengah print tu, kita tengok kan, kita boleh balik tau. Tengok dia buat satu layer, satu layer, satu layer dah tunggu siap. So ini 3D printer yang paling glamour lah. Yang paling, kalau sebut 3D printer, mesti orang sebut, orang terbayang yang ni. Sebab ini 3D printer yang paling murah dan paling reliable. Kalau tak jadi nak beli, kalau cikgu-cikgu nak try nak beli satu, saya punya personal recommendation, belilah yang ni. Okay, brand Creality Ender 3. Dekat Shopee ada jual. Di dalam RM7,800 lah satu ni. Okay. Dia sangat-sangat reliable ni. Okay. So, untuk 3D printer ni, kita kena tahu nama-nama benda dia. Supaya kalau kalau benda tu ada problem, kita nak tanya orang, kita tahu nak nama benda tu apa eh. Nama benda tu apa. Okay. So, 3D printer ni, basically dia ada dia punya motherboard. Motherboard dalam casing lah, kita tak nampak eh. So ini yang buat controlling everything. Okay, motherboard dia ni. Okay, setakat saya pakai motherboard ni tak okay lah, tak pernah terbakar kecuali ada satu lah. Tapi itu kecualian saya. Menyebabkan benda ni terbakar. Okay, motherboard. Lepas tu kita ada display screen. So, display screen ni akan tunjukkan kita berapa temperature kita punya hot nozzle dan kita punya printer bed, berapa persen dah siap, berapa lama masa dah print, berapa lama masa nak siap dan semua beberapa data-data penting lagi lah. Okay. Kita juga perlukan display screen ni untuk navigate menu. Dalam ni ada menu. Okay, 3D printer ni, kita nak print kan? Kita slice, pakai slicer tadi. Lepas slice, Z-code tu, kita masukkan dalam SD card. SD card tahu kan? SD card yang memory card kecil tu, yang dalam telefon. Masukkan dalam tu, ambil SD card tu, masukkan dekat sini. Ada lubang dekat sini. So, kemudian kita pergi dekat display screen ni, kita pusing knob ni untuk cari file yang mana kita masukkan tadi dan kita print. Okay. Maknanya masa printing, printer ni tak bersambung dengan kita punya komputer. Kalau printer yang kertas kan, kan dia sambung dengan kita punya laptop atau PC kan. Ini tak sambung kan. Kita pakai memory card. Tak sambung tapi boleh nak sambung. Kita juga boleh ambil kita punya laptop, sambung pakai wire dekat sini. Lepas tu kita print terus. Cumanya jangan buat. Walaupun boleh tapi jangan buat. Sebabnya ialah berbeza dengan printing kertas yang dalam 10 saat dah siap, printing 3D ni selalunya berjam-jam. Bila kita sambung dengan kita punya laptop, kita print, laptop kita dah tak boleh buat pergi mana. Memang kena biar dia bersambung. Kalau PC pun sama. Dan lagi satu masalah dia, kita punya laptop dengan PC ni kadang-kadang dia boleh hang sendirilah, kadang-kadang dia boleh update sendirilah. Jadi bila benda tu berlaku, kita punya printing akan fail. Dah print lama-lama kan, 3 jam, 4 jam sekali kita punya laptop Windows update. Dia pun shutdown sendiri suka-suka dia. So, kita punya printing akan fail. Jadi, kaedah yang paling baik ialah copy kita punya file, copy kita punya file G-code tu, masukkan dalam SD card, masukkan dekat sini, lepas tu print. Tinggallah dia dekat situ. Tinggal dia, biar dia buat kerja dia. So, benda yang kita nak print ni akan di-print atas apa yang kita panggil sebagai printer bed. Okay, printer bed. Okay. Printer bed ni actually ialah tapak kita punya printing. Dan dia menentukan berapa besar yang kita boleh print. Okay, berapa besar. Maksudnya kalau bed yang ni, contoh Ender 3 ni, okay, yang kita boleh print ialah 22 kali 22 cm. 22 cm kali 22 cm, tinggi dia 25 cm. Itu dia punya saiz yang kita boleh print. Jadi bila buat design, cuba buat supaya saiz tu dalam 22 kali 22 kali 25. Sebab kebanyakan orang ada printer ni. Kalau orang nak, yang ada orang buat servis
untuk print pun dia ada printer ni je. Jadi kalau kita buat design yang besar, dia tak boleh nak print. Kalau kawan kita nak tolong print pun tak boleh sebab printer dia kecil. Printer dia jenis ni. Okay. Kebanyakan printer saiz memang macam ni. 22 kali 22 kali 25. Okay. Dan lagi satu, kalau boleh design jangan buat besar. Kita nak print design biar kecil. Okay. Supaya benda tu cepat dan tak dan dia punya kebalan kalian untuk fail tu rendah. Design yang besar ni, okay, kalian berjam-jam kan. Kalau fail kena ulang semula kan. Dia tak ada resume eh. Dia tak ada resume. Dia tak boleh save point. Macam main game tak ada save point. Dia print daripada awal. Kalau fail tengah-tengah, buang, buat semula. Okay. Itu printer bed. Okay. Kita juga ada nozzle. Okay. Bahagian belakang ni, extruder ni, ialah satu apa komponen yang akan tarik filament. Filament yang ni eh. Ni filament, dakwat dia. Dakwat dia dalam bentuk macam ni. Dalam bentuk macam dawai. Okay, kita tengok. Okay. Dia akan tarik benda tu. Tarik. Lepas tarik masuk extruder ni, dia akan tolak. Ni ada tube ni. Kalau putih ni, ada tube. Ada tube eh. Tube sini. Dia akan masuk tube tu. Okay, tube ni nama dia Bowden. Kita panggil dia Bowden tube. Okay, tolak, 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 tolak. Masuk dekat sini. Ini kita panggil hot end. Bahagian sini hot end. Okay, semua ni dalam ni. Belakang kipas ni lah. Kipas tak masuk. Dari belakang kipas ni. Okay. Bawah hot end tu, yang ujung ni, sebelum nozzle. Ni nozzle. Atas nozzle tu ada satu yang kita panggil sebagai heat block. Heat block pemanas. Block pemanas. So, block pemanas ni yang kerja dia memanaskan kita punya filament. Okay. Sebab filament ni, plastik. Bila kita panaskan, dia akan cair kan. So, bila dia cair, barulah kita boleh lukis satu layer, satu layer, satu layer. Okay. Soalan saya, berapa agak-agak temperature nozzle untuk mencairkan plastik tu? Berapa temperature masa kita buat printing tu? Siapa boleh try? Cuba jawab dekat komen. Silakan, silakan. Try lah. Alah, bukan salah kena potong markah pun kan. Okey, betul lah, semua orang macam pandai lah 200-200. Okey. Dia dalam, okey. Dia dalam range dia selalunya lah 200 ke 230. Okey, saya selalu print dekat 220. Okey, tapi ada material yang perlukan 250. Ada material yang perlu kurang. Tapi 220, 210, 200 tu macam safe punya lah. So saya suka 200 sampai 220 lah range tu. Okey, panas eh. Jangan pegang. Panas ni. Okay. Tapi ada material yang perlukan lebih panas lagi. Okay. Sebab saya pakai PLA. Nanti saya tengok. Jadi kita cerita lah pasal. Saya tunjuk pasal material lah. Apa benda kita nak print. Okay. Okay. So itu hot end eh. Saya cakap jangan pegang. Tapi memang kadang-kadang terlupa juga pegang juga. Mecur-mecur jari. Eh. Walaupun kita tahu. Tapi kita ni biasalah lalai kan. Nak bersihkan ni. Terlupa dia panas. So dia buat layer by layer eh. Naik, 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 naik. Okay. So basically kita ada spool. Benda ni spool. Kita panggil satu ni satu spool eh. Spool of filament. Dia ditarik oleh extruder. Okay, tarik oleh extruder. Masuk dalam kita punya hot end ni, printer head. Okay, lepas tu keluar dekat nozzle. So kita dapat parts. Okay. So kalau nozzle kita besar, kita boleh print laju lah sebab dia keluar sekali banyak kan. Kalau nozzle kita kecil, kena buat slow lah. Okay. Dan kita punya printer bed ni pun panas eh. Pun panas. Tapi taklah sepanas kita punya nozzle. Sebab tujuan kita memanaskan kita punya
bid ni ialah untuk mengelakkan kita punya plastik tu, plastik panas kan, tulur tu panas kan. Kalau kita punya bid tu sejuk, dia akan jadi panas. Kalau plastik panas, dia akan mengembang. Kalau plastik sejuk, dia akan mengecup kan. Ha, so nanti dia akan susah nak lekat. Ha, dia susah nak lekat atas kita punya permukaan. Okay. Dan lagi satu, bila kita buat satu permukaan yang lebar, nanti hujung-hujung tu semua akan mengecup. Dia akan jadi tak rata. Dia akan jadi macam melengkung. Okay, sebab perbezaan temperature. Ha, jadi kebanyakan printer sekarang ni semua ada heated bed. Maknanya bed tu boleh dipanaskan. Maknanya kita bersprint tu, bed tu kita panaskan. Eh, ke 50 atau 60 darjah Celsius. Okay. Ha, kalau pegang panas lah tapi tak melecur eh. Tapi jangan pegang eh. Buat panas. Okay. Ha, okay. Ini ink untuk kita printing eh. Ha, ink dia lah. Tapi kita tak bagi ink eh. Kita panggil dia filament. Okay. So jenis yang paling mudah kita nak print ialah jenis PLA. PLA ni mudah kita nak print. Okay. Ha, cumanya sebab dia mudah nak print, dia tak kuat. Okay. Kalau untuk kuat, kita akan pakai ABS. Material jenis ABS. ABS ni kuat, cumanya kita bila print tu, dia berbau. Dia ada keluar bau busuk. So tak baguslah lah bau tu, sebenarnya memang agak tak baik untuk kesihatan juga kalau asyik bau kan. So dia ada masalah bau. Dan seterusnya ialah sebenarnya satu lagi susah nak print ABS sebenarnya. ABS ni susah nak print. Okay. Jadi kalau nak beginner, jangan pakai benda-benda lain, pakai PLA sudah. Okay, beginner. Okay. PETG dia lagi baik daripada PLA tapi tak ada kelemahan-kelemahan ABS ni, tak ada. Dia mudah nak print. Cumanya dia mahal. Jadi tak ada benda yang murah dalam bagi eh. Nak benda baik semua kena mahal sikit. Tak adalah mahal sangat, mahal sikit dia. Okay, dan kita juga ada material macam special macam CPU ni. CPU ni macam getah. Dia print macam getah. Kalau nak buat kasut kan, buat kasut yang boleh melengkung-lengkung kan, pakai CPU. Boleh print juga. Okay. Okay. Tadi ada soalan. Okay. 3D printer generation. Okay. Untuk beginner, jangan pakai resin. Pakailah filament, jenis filament ni. Sebab kan, satu, resin ni, dia agak leceh lah. Leceh. Sebab lepas habis pakai, kena dicuci. Sebab dia liquid tau. Dia liquid. Jadi lepas habis pakai, yang liquid tak habis tu kena buang. Dan kita tak boleh buang suka-suka eh, sebab dia ialah basically chemical. So ada cara buang yang betul. Saya pun tak tahu. Tapi saya tahu tak boleh buang dalam sinki lah. Sebab dia plastik dalam bentuk cecair. So jangan buang suka-suka hati. Dan benda tu kena cuci. Lepas habis pakai kena cuci. Kalau tak nanti dia keras dalam kita punya printer tu. Untuk printing saya tak tahulah senang ke tak. Tapi nak menjaga benda tu susah. Kalau nak yang senang pakai 3D printer. Saya kat rumah ada dua. Kalau tak ada print, dah lepas print tinggal je lah. Dia tak ada masalah. Kalau resin ni tak habis, resin tu kena ambil, masukkan balik dalam botol tu, tutup, rapat, cuci dia punya takung tu semua. So agak renyah lah eh. Lagi satu sebab dia chemical kan. Kalau kat makmal okey, letak kat rumah agak kurang sesuai lah. Okey, ada soalan ni tak? Boleh tanyalah kalau ada soalan eh. So saya cadangkan boleh beli filament lah, jangan beli yang resin. Lagi satu, resin ni mahal. Kecuali kalau memang nak print benda yang high resolution, macam yang detail tinggi, nak buat macam figure kan, nak print figure ke apa kan. Itu kena pakai resin sebab dia punya detail dia lagi baik. Sebab dia cecair kan. Bila cecair kan detail dia boleh sebab dia tak ada mata tau. Dia tak ada mata macam yang nozzle ni, filament ni dia nozzle. So nozzle tu kalau besar dia akan kurang detail. Kecil dia akan lebih detail. Tapi sebab resin ni memang dia cecair, so dia lebih detail daripada jenis filament ni. Tapi dia tak kuat. Kalau nak buat benda yang functional, dia tak kuat. Dan dia mahal. So cerita pasal harga lah. Lalu nak cerita ni kan, cerita pasal harga. So kalau macam resin, satu botol tu 100 lebih tau yang elok. Okay, saya tak tahu berapa banyak boleh print.
Tapi kalau macam filamen ni, 1 kilo yang baik punya filamen lah yang saya biasa pakai dalam RM60 ke RM70 sekilo. Sekilo boleh print banyak tau. Sekilo boleh print banyak. Contoh lah saya tengok yang ni benda ni. Okay. Benda ni hanya pakai 65 gram saja. 65 gram material. Kat sini nampak. Okay, 65 gram. Okay, maknanya kalau beli sekilo banyak boleh buat kan. Boleh buat berapa? 20. 18 ni itulah, 18 ni tu. Okay, banyak boleh print. Okay. Dan kalau ada juga, kalau kau tengok kat Shopee kan, kalau tengok kat Shopee ada orang menawarkan perkhidmatan untuk tolong print. Kita bagi dia design, dia tolong print. Okay, selalunya dia akan charge 50 sen ke RM1 setiap 1 gram. Setiap 1 gram. Kalau dia ambil RM1, benda ni dia akan charge RM66 tau. RM66. Sedangkan RM66 tu boleh beli 1 kilo punya material. Tapi yalah, kita kira cost untuk dia beli printer dia, cost current untuk print semua tu kan. Penat masa dia lagi. So itulah cost dia. So di dalam 40 sen ke RM1. So printer ada dua jenis. Okay. Ada jenis kita panggil sebagai Bowden tube. Yang tadi kita tengok ada Bowden tube kan. Saya cerita pasal Bowden tube kan. So ada Bowden tube ni. Dan ada juga jenis yang dipanggil direct drive. Okay. Direct drive ni. Okay. Kita punya, kalau Bowden, extruder kita dekat luar, dekat tepi, hot end dekat sini. Kalau direct drive ni, dia gabung dua-dua ni. Dua-dua ni jadi satu barang ni. So dia akan bergerak. Okay. So ini Bowden, ini direct drive. Okay, nampak motor dia kat sini. Yang ni motor dia kat sini. Ni dia punya hot end dia kat sini. Okay, dia asing. Okay. Jadi mana lagi baik design dua ni? Okay. Mana lagi baik? Okay. Dua-dua pun baik. Dua-dua pun baik, tapi dua-dua pun ada kelemahan. Okay. Extruder macam ni, jenis macam ni, Bowden ni. Okay. Sebab dia tolak daripada sini kan. Ni jauh ni. Jauh baru sampai. Okay. Jadi dia tak sesuai untuk printing. Tak sesuai untuk printing material yang lembut. Macam CPU kan. Macam getah tu. Dia tak sesuai. Sebab dia tolak daripada sini. Tolak-tolak sampai kat sini dia dah apa, cabut. Kan. Bukan cabut. Dia dah. Dia macam sebab dia getah kan. So dia akan macam penyek lah kat tengah ni. So dia keluar kat sini tak cantik. Okay. Kalau jenis yang macam ni pula, okay, dia boleh print CPU yang baik. Tapi sebab motor dia ada atas ni, so dia akan jadi berat. Benda ni akan jadi berat. So bila dia jalan tu, dia tak boleh jalan laju. Dia bukan tak boleh jalan laju. Dia tak boleh berhenti dengan baik. Dia macam terlajak lah sebab dia laju kan, tak boleh nak break. So bila dia tak boleh print laju lah. Sebab ni kalau print laju, dia boleh jatuh kita punya printing. Okay. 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 So ini Bowden, ini direct drive. Okay. So okay. Quiz. Okay. Saya nak bagi quiz. Okay. Saya akan letak soalan dekat saya akan letak soalan dekat apa ni, dekat chat room. Okay. Siapa yang boleh jawab eh? Siapa boleh jawab akan dapat hadiah eh? Okay, ready? Question number one. Dia satu question eh. Saya akan bagi 3 question. So, ini untuk yang pertama. Dia ada 3 hadiah ni. So, untuk hadiah yang pertama eh. Okay. Ready eh? Semua ready? Okay. 3. 2. 1. Cepat betul. Okay. Wah, tak sampai berapa saat dah dia pun jawab eh. So, semua pandai, semua jawab eh. Okay, tapi Samuel lah dapat sebab di atas sekali. Saya tengok dekat saya punya atas sekali dia. So, tanya eh. Okay, yang lain jangan risau. Ada lagi, ada lagi, ada lagi, ada lagi satu lagi, ada lagi dua lagi peluang eh.
So follow sampainya. Okay. Okay, sekejap. Okay. So kita rehat kejap 5 minit eh. Kita rehat kejap 5 minit. Okay, sebelum kita sambung dengan ni dan kita tengok design. Okay, sebelum kita untuk design. We're doing MSN. So you let me know by tonight is WhatsApp me. Okay, guys, you're still online, huh? All right, so tunggu kejap. Jukri, I think is taken a short break. Kita akan sambung kejap lagi, ya. So stay online. I see that Ramaida answered the question. So those who have answered the questions correctly, we will get back to you on the prizes, ya. So tunggu sampai ke hujung sesi ini. Nanti kita akan maklum semua yang telah menangi hadiah-hadiah, ya. Okay. Okay, in the meantime, Priscilla, can you hear me, Priscilla? Yes, loud and clear. Okay, good. All right, I just wanted to be sure. So, in the meantime, ada apa-apa soalan tak? Sesiapa nak tanya soalan tentang Minggu Sains Negara ke atau program STEM? Okay, if you have any questions, you can ask. And okay, untuk program STEM, memang kita buat program STEM di STEM for All Makerspace dan juga di Meranti Makers Lab. So mungkin ada adik yang telah pernah datang atau guru yang telah datang atau hendak datang, let us know. Nanti I can share email dan contact number supaya kalau nak buat program atau nak buat lawatan, boleh datang ke STEM for All dan atau di Meranti Makers Lab. Okay, a lot of very interesting programs ya, yang kita boleh buat di sini. Okay. Okay, minum air kejap lah tadi. Okay, so okay, so macam Mr. Ramesh cakap tadi kan, so you can come to Makers, STEM for All Makerspace eh, dekat Damien Mall untuk tengok. Mereka ada banyak 3D printer, boleh tengok macam-macam jenis ada. Boleh pergi dekat Makers Lab di Bukit Jalil, okay, ataupun kalau di Johor boleh datang ke Makerspace dekat UTHM. Actually, banyak tempat ada Makerspace, banyak, semua universiti patut ada satu Makerspace eh. So mungkin cikgu-cikgu ada kenal-kenal pesara-pesara ke apa, boleh tanya-tanya lah. Okay, so boleh bawa murid-murid datang tengok 3D printer ni. Okay, because it really is a good ni lah, good kemahiran yang sangat baik eh untuk dapat supaya kita boleh print. Okay, supaya kita boleh buat kita punya design sendiri.
Okay, you guys can follow my Facebook eh, dekat Facebook Maker Space. So I saya promote sikit lah eh. Boleh eh, Mr. Ramesh. Okay, so saya promote sikit. Okay, sorry yang Johor lah, tapi kita pun ada banyak lah pelawat daripada Negeri Sembilan, Melaka datang. Okay. Okay. So kalau you nak datang make a space, you boleh bagi tahu saya, boleh beri ni lah, kita boleh bincang. Even kalau dekat-dekat Selangor pergi stand for all lah, lagi dekat kan. So mereka juga ada 3D printer dan mereka juga boleh buat course untuk 3D printing. Okay. So we continue. So kadang-kadang pernah tengok tak bila dia print kan, dia print color-color macam ni eh. Colorful, multi material eh. So for untuk print yang multi material macam ni, dia memerlukan 3D printer yang khas. Dia memerlukan 3D printer yang khas. Okey, sebab untuk print macam ni, 3D printer dia kena ada dua nozzle. Macam ni. Ada dua nozzle. Tadi kita tengok printer yang satu nozzle kan. So dia ada dua nozzle. So satu nozzle untuk color biru, satu nozzle untuk color merah macam tu. Okey. Ada lagi satu jenis dia buat macam ni. Dia satu macam controller box. Okey. So nampak macam ni. Ada banyak kan. Border tube dia ada empat eh. Semua masuk dalam benda ni. Keluar balik benda ni masuk dekat dia punya printing ni. So dia dalam apa kotak ni, benda dalam kotak ni, dia akan ambil filament dan potong. Katakan nak tukar color, tengah nak tukar color tu dia potong. Buat color biru, buat color merah. So dia potong, lepas tu dia masukkan balik. Dia potong, dia masukkan balik. Okay. Semua proses ni ambil masa. Ambil masa. Dan tak ambil masa dan dia sangat agak membazir lah. Sebab macam tu eh, kita print yang depan ni kan, kalau color eh, lawa. Tapi dekat belakang tak ada kotak. Kotak ni bukan saja buat eh. Kotak ni dibuat untuk membersihkan nozzle. Maksud dia bila kita print kan, kita print color hijau, lepas habis print color hijau, kita nak print color merah, kita kena buang dulu hijau tu, masukkan merah, merah akan keluar, akan print dulu dekat sini, nak buang merah tu, merah dah start keluar elok, baru dia akan print dekat sini. Okay. Dan proses tu akan ambil masa. Okay. Sepanjang pengalaman saya pakai 3D printer, yang 3D printer yang dua nozzle ni memang payah betul nak pakai. Payah betul nak jadi. Okay. Jadi kebanyakan sekarang 3D printer jarang ada yang dua nozzle. Okay. Just untuk tempat cantik lah. Tapi saya tak nampak lagi apa functional benefit untuk pakai dua nozzle lah. Okay. Dan dia mahal. Kalau dua nozzle ni mahal. Okay. Okay. So, kita dah tahu macam mana 3D printer bekerja dan kita dah tahu 3D printer ni ambil masa lama eh, nak print. Ambil masa yang lama untuk print. Jadi, apa yang saya buat ialah saya gabungkan 3D printer part yang saya print dengan part-part yang saya jumpa dekat kedai. Okay. Misalnya tayar saya tak print. Saya beli je kat kedai. Ada jual tayar. Saya beli tayar. Saya cuma buat dia punya chassis sahaja. Okay. Contoh eh. Macam ni robot ni kan. Okay. Body bawah ni yang saya print. Dia sama macam robot macam kereta tadi. Robot kereta tadi. Okay. Tapi yang part kuning, part kelabu, part putih ni. Yang ni. Macam bim-bim ni. Ini adalah benda yang saya beli. Okay. Nama dia Reqa. R-E-Q-A. Dia macam Lego lah. Okay, jadi saya boleh menjimatkan masa untuk membina robot ni daripada saya print semua part ni. Saya print yang bawah ni saja dan yang ni saya. Yang ni saya beli. Saya pasang je. Okay. Macam ni yang oranye ni. Oranye ni saya beli tapi saya print part yang putih ni. Untuk sambungkan part oranye ni dengan saya punya servo motor. Servo motor ni untuk gerak eh. So tangan dia boleh gerak macam tu. Okay. So kita kena be very creative lah untuk. Sebab 3D printer ni macam mana kita buat pun dia still slow. So kita kena be very creative untuk gabungkan 3D printer dengan something yang benda lain. Okay, contoh yang kadang saya buat ialah saya gabungkan dengan pipe PVC. Pipe PVC yang plastik kan, pipe air tu kan. Okay, misalnya saya nak buat satu penyampai angkut apa saya nak buat. Apa ni? Saya nak buat, itu saya nak buat drone. Saya nak buat drone punya yang loop untuk drone lalu kan. Okay, saya nak 3D print tapi takkan nak 3D print semua. Jadi saya 3D print, saya guna part yang reka ni. Saya buat dia punya loop. Okay. Lepas saya buat satu 3D print kan satu adapter. So daripada reka tu ada adapter. Adapter tu sambung dengan part PVC.
Jadi dia siang pakai flight PVC. Jadi saya guna 3D printer bukan untuk semua benda tu, tapi satu bahagian yang membolehkan semua benda tu jadi. Kalau saya tak ada 3D printer, saya tak boleh buat part yang tengah tu, tak boleh lah buat loop tu kan dengan tiang tu. Tapi sebab saya ada 3D printer, saya boleh buat benda ni. Okay. So itulah dia. So kita kena be very creative lah. Creative guna apa-apa yang ada, kita gabungkan. Contoh saya nak tunjuk contoh kejap. Ada satu contoh saya buat. Okay, ni 3D design. Okay, so basically saya nak buat lori lah. Ada sekolah minta buat lori, lori kecil untuk permainan STEM tu kan. Saya buatlah design macam ni. Okay, so tayar ni saya tak buat. Tayar ni saya lukis je lah untuk macam untuk saya nak, saya boleh bayangkan saiz tu kan. Tapi tayar saya tak buat, saya beli. Okay, ini pun 3D print eh. Ini 3D print, dia besar ni. Okay, besar ni. Okay, kita pakai tayar Bigfoot ni. So, casing-casing ni semua 3D print. Dalam ni kita letak kita punya motor, kita punya controller semua dalam ni. So, tayar tu besar. Tapi tayar saya tak print lah, saya beli. Tayar ni saya beli. Ni tayar kecil pun saya pakai, saya beli jugalah. Okay. So, saya nak share lagi. Okay. Ini 3D printer yang tadi, Ender 3 tu yang saya tunjuk tadi kan, yang tunjuk. Ni ada dia punya abang besar dia lah. Ni saya punya student beli. Dia lagi besar. Tadi dia punya blade boleh print 22x22 kan. Yang ini boleh print 45x45. Kita boleh ambil printer tadi letak atas dia. Dia punya besar dia, yang ni printer ni. Okay. So, ini, ini. Saya tunjuk yang ni. Okay, robot ni yang saya 3D print cuma atas ni penutup ni. Yang bawah ni saya beli kat kedai RM2. Jadi mana saya gabung dah dia, so saya dapat satu robot. Saya tak perlu print satu body robot ni, saya cuma print dia punya atas ni, tutupnya. Sebab benda ni tak ada penutup kan, jadi saya beli ni. Okay, kenapa saya tak beli bekas yang ada penutup? Sebab bekas yang ada penutup tak ada lubang. Saya nak lubang ni sebab saya nak ikat saya punya motor macam ni. Jadi ni memang robot yang make apa DIY betul lah robot ni. Okay. So be very creative lah dengan apa yang kita ada. Contoh yang macam ni. Okay. Ini robot ni untuk letupkan belon. Belakang dia ada belon kan, jadi kat belon kan. So nanti dia ada 3-4 tu lawan lah siapa yang letupkan belon siapa. Siapa letup belon dia kalah. Belon dia meletup dia kalah. So depan ni kita letak skru. Lebih kena kat bilion ni pecah masuk. Okay. So ini pun 3D print lah. Semua 3D print. Ni kita buat game dia. Ni masih game dia. Okay. So banyak lah. So macam ni kita. Ini contoh kita printing eh. Robot yang jalan atas apa? Atas rail dia kan. Ni lah. Kita print kat sini. Ni kita print satu set. Muat-muat. Muat-muat satu sekali print semua. Okay, so makan masa 4 jam semua ni. Okay, ada soalan tak? Ada soalan tak? Ada soalan boleh letak di chat room eh.
Semua dah penat kan, pukul 4. Okay. Next quiz. Soalan nombor 2. Yang dah menang, jangan jawab eh. So, kita bagi peluang pada orang lain eh. Okay. Soal next question eh. Ready? Okay, ready? 3, 2, 1. Okay, congratulations Nirnama. Okay, yang lain bukan masalah salah kan, yang lain betul cuma tak lengkap eh. Okay, so, okay, just for sharing lah. Ni bukan kena-mengena dengan 3D printing eh. Bila soalan tu, macam ni tau, bila soalan tu tanya compare, apa, difference kan. So, you must answer for both tau. Macam STL boleh ni, ikut tak boleh. Macam ni macam Hazirah jawab betul, cumanya ini bukanlah dia punya apa yang main difference dia. Okay, G-code boleh still kita boleh share. Cumanya kita kena share dekat orang yang ada printer sama dengan kita. Okay, so kita bila jawab soalan, kita jawab dengan apa yang betul-betul benda tu lah. Yang tak boleh dipersoalkan lagi. Kebohongan dia tu eh. So ini cara menjawab lah eh. Saya sharekan sikit eh, cara menjawab. So macam dia tak boleh lah jawab macam satu yang umum. Kita kena jawab betul-betul ni. Okay, so tahniah kan Nirnama. Okay. So what I'm going to do next is saya nak share. It's not really teaching lah. Saya tak saya not really mengajar lah. Sebab kalau nak ajar memang tak sempat lah. Sejam nak ajar design. But I want to show you that it is easy. Okay, it is not that hard. Okay. Okay. To do 3D design and to do the printing. Yeah, let me open up my SketchUp software. Okay, put it here. Are we going? Kita ada satu lagi ya. Satu lagi quiz eh. So tunggu, tunggu. Jangan pergi mana-mana. Okay. Okay. So, ini SketchUp punya layout. Ini SketchUp yang lama, 2017. Tengok macam ni. 2017. Okay. Kenapa saya pakai SketchUp 2017? Sebab SketchUp version ni dia free. Boleh download. Boleh install. Dan dia tak expired. Okay. Kalau tak nak download, boleh. Boleh pakai yang version yang online. Ada version online. Tak perlu download. Buat dalam Google Chrome sahaja. Tapi function dia limited. Okay, I really recommend pakai SketchUp yang ini 2017. Okay. Tapi kalau pakai online pun lebih kurang sama je. Dia punya interface, cuma online dia punya interface dia lain sikit lah. Kedudukan button-button dia lain. Tapi konsep untuk buat design dia sama. Okay. Konsep untuk buat design menggunakan SketchUp is kita mula daripada tapak dan naikkan ke atas eh. Naikkan ke atas. Kita mula daripada tapak dan naikkan ke atas. Okay. So untuk hari ini, untuk petang ni saya nak tunjuk macam mana nak buat name tag. Semua orang suka buat name tag. Kalau saya buat bengkel dekat makerspace saya pun mesti buat name tag. Sebab buat name tag, boleh print, buat balik name tag. So seronok eh, siapa datang balik dapat name tag free. 3D printing, 3D printing punya name tag. Okay. So tapak name tag saya ialah tapak berbentuk segi empat. Okay, dengan dimension dia, tengok sebelah bawah, sebelah kanan. Bawah kanan eh, ada dimension eh. Saya nak buat dimension saya ialah 80mm lebar dan 30mm atas eh, tinggi. Okay. So, saya type 80, 30, saya enter. So, nampak benda kecil ni. Inilah saya punya name tag. Kenapa dia kecil? Sebab ini saiz orang. Maknanya name tag tu besar tu logik lah kan. Okay. So saya zoom. Okay.
Ini saya punya name tag punya base. Okey. Lepas tu, sekarang ni objek ni 2D. Objek ni 2D. Saya nak jadikan dia objek 3D. Ha, sebab dia cuma ada X dengan Y kan. Lebar dengan tinggi kan. Dia tak ada tebal eh. Ha. Jadi untuk tebal, saya pergi dekat sini. Saya tarik je. Buat dia naik tinggi. Ha. Okay. Tapi takkanlah tinggi kan. Name tag tak payah tinggi kan. So saya buat tebal saya, name tag saya ialah 5 mm. Tengok sebelah kanan bawah tu. Saya gerak-gerak-gerak sampai dapat 5 mm. Okey, lepas tu saya 3 mm. Saya buat 3 mm. Okey, lepas tu saya klik. So lepas saya klik, nampak. Saya ada satu benda yang 80 mm, 30 mm dan tebal dia 3 mm. So benda ni saya boleh print eh. Benda ni dah boleh print tapi nak buat apa lah nak print ni. Tak ada guna. So kita kena lah buat nama kan. Okay, saya buat nama eh. So untuk tulis nama, okay, kita pergi dekat tools. Semua sama, software-software ni semua lebih kurang sama je. Okay, kita pergi tools. Okay, kita ambil 3D text. Okay, dia akan keluar satu ni. Okay, so saya nak buat nama saya. S-H-U-K. Please. Okay. Tak ni. Okay. Kecil kan? Kecil. So saya boleh besarkan. Saya pergi dekat sini. Scale. Sebab dia keluar yang ni. Keluar ni, so saya nak besarkan ke sini. Okay, besarkan ke sini. Okay. Tinggi sikit. So. Okay. Okay, lawa. Okay. Okay. Lepas tu, ni sekarang ni, semua ni satu objek. Kalau biru ni kan, semua satu objek. So, saya kena explode dulu. Baru kita boleh manipulate dia. Sekarang ni dia satu objek yang dalam satu kumpulan. So, saya explode dia. So, dia pecah. Okay, dia pecah. Okay. So, pecah. Pecah. Okay. So, lepas tu, saya boleh. Macam tu je. So saya ada satu name tag. Tapi tinggi sangat ni. Dia tinggi sangat tak nanti. Dia kena lebih kurang macam ni. Tinggi macam ni. Okay. So saya boleh print satu name tag. Okay. Ni boleh print lah ni. Boleh print. So dapat ni. Okay. Okay, setakat ni ada nak tanya tak? Tak ada eh. Nanti boleh explore. Sebab saya nak tunjuk benda ni tak susah. Tu yang saya pergi laju je tu. Nanti kalau benda ni susah je semua tak nak belajar. Okay. So saya tunjuk benda ni senang. Okay. Selain daripada tu, kita juga boleh buat macam ni. Kalau tak nak yang style macam tu kan. Kita boleh buat style macam ni. Tolak ke bawah. Tolak ke bawah. Oh, ada lubang macam ni. Nintek macam ni. Okay, mana jual kat kedai kan. Nintek macam ni kan. Boleh buat name tag macam ni. Okay. Lepas tu ada, okay lah, saya tak nak buat name tag lah. Saya nak buat kitchen. Buat kitchen. Kitchen ada lubang kan. Nak letak kunci kitchen. Okay, so saya ambil ni. Buat bulat. So saya buat bulat ni. Okay. So, untuk buat lubang, kita ambil ini juga. Tapi jangan tarik ke atas. Kita tolak dia ke bawah. So, kita ada lubang. Tu ada lubang kunci. Tu boleh sambung kunci. Dapatlah satu kitchen. Tadi name tag. Dapatlah satu kitchen. Okay. Tapi ni nak buat kitchen. Tak boleh lah tajam-tajam kan. Nak letak dalam poket kan. Nanti cedera pula. So tajam-tajam ni kita kena buang lah. Okay. So kita boleh ambil ni. Untuk buat lekuk. Okay. Ambil ni buat lekuk. Ambil ni buat lekuk. Ini berlekuk. Okay. Lepas tu nak buang yang ni. Kita tolak ke bawah. Tolak ke bawah. Hilang. Okay. Nampak? Nanti kan? Nanti ni kalau print. Okay. Dah siap design. Kan siap design eh. Lepas tu kita nak
Kan kita nak print. Okay, kita nak print. Dah siap lah. Lawa ni nak print eh. Okey. Ah, satu lagi soalan yang saya biasa dapat ialah. Okey. Kalau saya buat colour putih macam ni. Kalau saya print dia keluar colour putih ke? Tak ya. Kita print tu bergantung pada filament yang kita guna. Ah, kita buat dalam ni colour merah ke? Eh. Ah, bila kita print. Dia tak akan keluar colour merah. Dia akan ikut material kita, filament kita pakai colour apa. Ah, tentu. Okey. Ah, sekarang saya nak print benda ni. Saya select dia. Select ni. So, saya nak print objek yang ni. Okay. Saya boleh pergi dekat export STL. Ah, kan kita sebut STL, STL, STL tu kan. Ah, ni lah STL eh. So, saya export. Export. Ah, saya letak dekat desktop lah. Saya letak dekat desktop. Save. Okay, dah. Saya dah ada STL ni. Lepas tu, saya buka Cura. Nah, ingat eh Cura apa? Slicer eh, ni slicer. Okay, ni Cura. Okay. Cura. So, saya open. Dekat desktop. Okay, ha, saya ada mana ni. Ha, tu. Okay, ha. So, ni saya boleh print. So, saya tekan slice. Okay, 26 minit, setengah jam nak print satu ni. Name tag. Ah, okay. Ah, lepas tu saya tengok, alamak, besar sangat lah ni. Tak cantik. Macam nak buat kitchen yang besar sangat kan. Dekat dalam Cura ni, saya boleh scale. Ah, scale saya boleh kecilkan dia. Okay, saya nak buat ni 100%, saya nak buat 50%. Saya kecil. Okay, saya slice semula. Ah, 5 minit je siap. Oh, 5 minit eh. Oh, macam tu. Sir. Ya. Yeah. Tak nampak. Oh ya, yeah. Okey okey sorry sorry sorry. Sebab saya tukar software. Kejap kejap. Kita buat kita ulang semula. Kejap eh. Terima kasih. Okay, ini Cura. Ni yang Cura kita sebut-sebut tadi tu. Okay. So, ini ialah tempat yang kita boleh print lah. So, ini kita, dia bercerita tunjukkan kita size bit kita. Okay. So, kita open. Okay, ini file yang tadi eh. Titled. Okay. Sebab, ni. Okay. So, objek kita. Okay. Slice. Sebab, 26 minit. Okay. 26 minit untuk print. Okay, dan kita juga boleh ubah dia punya size. Ni kan size ni. Ha, kita boleh scale. Katakan ni kecil, nak besarkan lagi. Okay, nak besarkan lagi. Kita boleh jadikan dia 200%. Ha. 200%. Ha, besar. Ha, terus size. 1 jam. Eh, ha, nak print 1 jam 36 minit. Okay. Dalam software ni juga, kita boleh pusing-pusingkan dia. Macam ni. Okay. Untuk kenapa kita nak pusing-pusingkan dia? Sebab kadang-kadang bila kita buat design, kita design dia macam gini. Bila kita open kan dia macam tu. Okay. Bila kita open macam ni, boleh print tak? Boleh eh. Boleh print. Tapi nanti dekat bahagian ni ingat yang cakap tadi. Kita tak boleh print kalau bawah tak ada benda eh. Dia akan tergantung macam ni. So, bila kita slice kan. Okay. Ha, nanti dia akan, benda ni akan terjatuh. Sebab dia akan print ke sini, jatuh pun jatuh ke bawah. Eh, tak boleh print sebenarnya. Kalau nak print juga yang macam ni, kita kena pergi dekat sini dan kita kena set ni. Support. Generate support. Okay, apa itu support? Saya dah on eh, generate support to size slice. Okay. Nampak tadi? Tadi 1 jam lebih kan? Dia jadi 3 jam 21 minit. Kenapa lambat? Sebab kita dah on support. Support tu duduk dekat mana? Ha, so kita pergi dekat preview. Okay ni tadi prepare. So kita pergi preview. Ha, nampak ni? Yang biru ni support. Ha, dia ialah benda yang lepas kita dah habis print, kita akan kopakkan dia lah. Ha, dia macam untuk tolong buat-buat tiang untuk support. Okay, supaya yang atas tak jatuh. Okay.
Sebenarnya dekat preview ni kita boleh tengok juga nampak dia buat. Okey, satu layer demi satu layer. Okey, ni layer pertama, layer dua, nampak naik. Macam tu. Kalau kita print je kan dia macam ni. Okey. Jadi kalau benda macam ni janganlah print macam ni. Print lah macam ini. Okey. Sebabnya kita slice dia jadi 1 jam 36 minit. Okey, kalau kita preview kita boleh buat dari bawah naik atas. Naik. Okey. Tengok pada layer ni. Okey, dia tak solid eh. Dia tak solid. Pada ketika ni okey, dia tak buat penuh, dia buat macam ni je, macam petak-petak-petak ni kan. Okey. Sampai dekat atas baru dia buat penuh balik. Okey. Yang bahagian petak-petak ni ialah kita panggil sebagai infill. Infill ni ialah isi dalam. Okey, isi dalam ni kita biasa set 10%. Okey. Kita boleh set lebih tapi dia akan makan masa lah. Kalau kita buat 20% dia akan makan banyak material dan makan masa. So 10%, 20% dah okey. Okey. So ini infill. Maknanya objek 3D ni tak perlu 100% infill pun. Tapi ada kadang-kadang kita perlukan objek yang 100% infill. Especially benda yang perlu kita perlukan dia kuat. So kita buat dia 100% infill. Okay. Tapi setakat untuk keychain name tag ni tak payahlah buat 100% infill lah. Buat 10% ataupun 20% dah okay. Okey. Ada soalan tak? Okey, semua dah penat eh. Semua dah penat. Ya. Yeah. Ya, yeah, tak apa-apa. Kita tunjuk-tunjuk jelah eh. Kita tengok gambarlah. Tunjuk gambar eh. Gambar-gambar 3D print eh. So maybe you will be inspired lah bila tengok apa benda yang kita boleh print kan. Okey, then you can explore. Okey. Okay. Ni cantik. Okay. This is resin. This is resin. Can see eh? Cantik eh dia punya ni dia. Finishing dia. Ini resin eh. Kalau macam ni memang kalau guna yang filament tu memang tak akan dapat. So ini resin. Okay. Resin printer. Okay. So ini robot tu eh. Robot tu so saya print. So tayar saya tak print. Saya tak print, saya beli je. Okay. Ini design dia dalam SketchUp. Ya? Like stuff. Yeah? Oh. Yeah? Aku tak suka mute dengan unmute. Mute dengan unmute. Susah lah. Okay, so kita boleh buat gripper eh. Kalau robot perlukan gripper, kita boleh buat gripper. Contoh gripper, kita boleh buat ni solar car, bukan solar car yang kereta saya tunjuk tadi kan. Tapi tadi saya buat lori. Ini design yang mula-mula. Design mula-mula saya cuba nak buat tayar ni tapi bila fikir-fikir balik tak berbaloi, so saya belilah tayar. Saya buat body je. So 3D print ni. So menarik lah 3D print, macam-macam boleh buat. Kita boleh buat robot, kita boleh buat kereta. Okay. So actually banyaklah benda you boleh buat macam innovation, nak buat penyangkut baju, nak buat penutup apa, penutup cawan, semua tu boleh buat. So okay, and then another one I want to share. So this one also 3D print eh, robot ni. Ni tayar-tayar pun 3D print. Dia pakai resin. Dia pakai resin. Tayar ni dia pakai CPU yang macam getah tu. Ni 3D print ni. Dia punya track ni. Okay. So everything is 3D print. Tapi ni 3D print pakai resin. So you can actually see dia punya difference in quality lah. Berbanding dengan saya print ni kan. So dia print pakai resin. So nampak cantik. Okay.
Okay, so another thing I want to share is this one. Okay, mungkin ada plan nak beli 3D print tapi tak pandai design lagi kan, ataupun tak confident nak design kan. Okay, so design boleh download dekat sini. Okay, website ni, Thingiverse. Okay, you can download the design here. There's banyak betul lah design dekat sini eh. So, macam tadi kursus yang saya buat tadi, dia orang print benda ni. Flexible bunching kitchen. Dia keras tau, tapi dia ada macam sendi, so dia boleh gerak-gerak. Okey, macam nampak dia melengkung. Okey. So dia orang print benda ni tadi. Okey. So ramailah bila tengok seorang print, semua orang print je ni. Sebab dia actually quite interesting lah design ni. Okey. Dan kalau kamu ada satu lagi yang banyak dia orang print tadi ni, Pikachu. Okay. So dia print yang ni. Okay, let's say lah saya nak print kan. Pikachu lah saya nak print. Okay, saya tengok, wah cantik lah Pikachu ni, saya nak print eh. So saya pergi dekat ni, Think Files ni, then saya download. Okay, lepas saya download, saya pergi Cura balik. Ni clear lah, clear. Okay, saya open. Okay, dapat Pikachu. Okay, kalau saya print, saya slice. Hey, tak lupa tukar screen. Okay, so bila saya slice, dia akan print ambil masa 1 jam 18 minit untuk buat Pikachu ni. Okay, tengok ada color-color merah ni kan. Color-color merah. Color-color merah ni ialah benda yang dia cadangkan kita pakai support. Okay, tapi tak semestinya. Sebab dia punya lekuk tu bukanlah ekstrim sangat. Dia tak adalah melengkung macam ni. Dia macam tegak sikit kan. Okay, so kita tak perlu buat support. Okay, so kita pergi preview. Okay, ni ada support sebab tadi saya tak off. So ada support. So 1 jam 18 minit. So saya buang, kalau saya tak pakai support. Okay, support ni saya buang eh. Yang ni saya buang. Okay, saya slice semula. 42 minit saya dah siap. Dapat seekor Pikachu. 42 minit. Okay. Saya boleh review dia. So dia naik macam ni. Okay. So tak semestinya kena buat design. Sementara ni boleh ambil design daripada internet. Print. Okay, jangan seronok-seronok dulu, lepas tu baru belajar buat design. Ataupun boleh juga belajar buat design dan lepas tu hantar pada orang untuk print. Tapi kena bayar lah. Kena bayar. Okay. So, I think that's all lah. Satu soalan lagi kan. Satu lagi quiz kan. Okay, ready. Satu lagi. Mana soalan ni? Okay, ready? 5 4 3 2 1, last question eh? Okay, now. Kenapa slow? Semua orang dah balik keluar ke? Okay. Congratulations, Gayal. Okay, that is a good answer lah. In the fastest one, there is no added weight. Okay.
So everyone semua jawab betul. Ah, tapi kena jawab dengan lengkap eh. So congratulations Jayal. Okay. So I think that's all for today. So okay, kalau ada soalan boleh boleh open mic tanyalah. So kita pun dah habis eh. So boleh open mic dan tanya. Kalau ada soalan boleh open mic macam ataupun tanya something yang related ke apa ke boleh lah. Tapi kalau nak tanya idea untuk buat innovation ke apa benda menggunakan 3D printer boleh, tak ada masalah. Come come. Kita ada sikit masa lagi, boleh tanya soalan. Tak ada soalan, semua dah penat eh. So, okay, tak apalah kalau tak ada soalan. Okay. You can follow my Facebook. Lepas tu kalau nak tanya, boleh tanyalah di PM di, tanya di Facebook Maker Space. Okay, nak buat lawatan pun boleh PM di situ. Nak tanya, nak nak kami datang ke sekolah pun boleh bincang lah. Kita boleh usahakan lah untuk ke sekolah-sekolah eh. Especially yang kawasan Johor. Okay, so that's all. So macam macam tadi kalau nak pakai filament dengan resin boleh. Oh tak eh. Printer resin tak sama macam printer filament. Okey, saya share saya tunjuk gambar. Ya, saya share. Okey. Ini resin 3D printer. Okay. Lain lah. Tengok rupa dia pun lain eh. So saya cerita lah macam mana konsep dia. Konsep dia. So konsep dia bawah ni ada takung tau. Kat bawah ni ada macam takung. Tank dia. So dekat sini kita letak resin. Okay. Ini dia punya bed. Okay. Perbezaannya paling pertama kita, kamu patut boleh perasan ialah kita print terbalik. Okay. Dia print tapak dia kat sini. Ni atas dia. Dia print terbalik. Okay, so ni tapak dia. Yang halus-halus ni dia punya support. Dia print terbalik. Okay. Cara dia bekerja ialah, okay, resin ni, dia akan keras bila kena cahaya UV tau. Cahaya UV ni macam matahari lah, UV kan. Bila kena UV light, dia akan mengeras. Okay. Jadi atas ni dekat base ni, okay, dekat base ni dia ada macam satu screen. Dekat bawah ni ada macam satu screen. Okay. Screen ni akan tembak UV. Akan buat pattern lah. Setiap layer tu akan ada layer untuk pattern untuk layer tu. So dia akan keraskan satu layer demi satu layer. Lepas dia nak naikkan layer, bit tu akan naik macam tu. Okay. Tapi dia print balik lah. Okay. So memang cara bekerja dia lain dengan yang filament. Okay, nak agak 3D print. Kalau nak start 3D print advance. Untuk kegunaan ikut kalau memang ada orang dia memang suka print yang macam figure-figure kan untuk buat diorama apa benda tu kan. Itu baik pakai resin lah sebab nak print yang benda-benda kecil kan. Macam ada orang dia main game yang board game Dungeon and Dragon apa benda tu, dia print kecil. Tapi dia nak detail besar macam ada yang orang suka buat beli figure kecil-kecil lepas tu color tu kan. Itu semua kena pakai resin. Jadi depend lah. Saya tak ada resin sebab saya punya design everything, design saya functional untuk robot besar, so saya tak pakai lah resin. So depend lah, depend untuk macam mana kamu nak, apa yang kamu nak buat dan apa benda yang kamu suka. Beli benda yang tak suka pun tak tahu nak buat apa kan. Beli benda yang suka. Okay, cuma cara nak penjagaan dia kena baca sikit lah. Sebab dia kalau tumpah-tumpah nanti kotor, marah mak kamu kat rumah. Okay.
So okay, ada soalan lagi? Okay, kalau tak ada, okay, that's all. So I give back to Mr. Ramesh. So Mr. Ramesh, boleh dah penat eh. Okay, so Mr. Ramesh, is there? Eh, mana Mr. Ramesh ni? Eh, contact dia. Oh, actually saya cuba call dia tapi dia engage, maknanya dia ada orang lain call dia lah. So tak apalah, kita tunggu kejap. Saya pun tak tahu idea dia dah bagi belum link untuk you punya sijil kan. So tak apalah, kita tunggu kejap. Kalau ada tanya, nak tanya soalan boleh tanyalah sementara tu eh. He's wrapping up, isn't it? Yeah. Okay, hi Mr. Ramesh. Hi Cik Shukri, thank you so much. I hope it was a good session untuk murid-murid. I saw there was a lot of questions. I nampak semua rajin menjawab soalan. So, ada tak pemenang untuk di tiga soalan tu Cik Shukri? Yang ada, ada, patutnya ada. Siapa ini sepatutnya siapa Priscilla patut dah ambil kan. Okay. So I think first thing we will do, we will share yang telah memenangi quiz, iaitu yang dapat betul dan yang jawab yang terpantas. Yeah, that is our criteria kan Cik Shukri? Yeah, betul. Okay, so tiga pemenang. So pemenang ni akan terima satu hadiah khas daripada Stand for All. Priscilla, Cik Priscilla, dia akan dapatkan semua maklumat. Kemudian kita akan kirimkanlah yang hadiah ni daripada Stand for All lepas semua sesi ni. Okay. Alright. So in the meantime, I nak beritahu yang telah mendaftar, bagus, kita ada maklumat. Because untuk mendapatkan sijil daripada Minggu Sains Negara, dia perlu daftar menerusi Google Form. So I'm going to share dalam chat group, chat ni dia punya alamat, dia punya link untuk di, what do you call, mengisikan borang. Kejap ya. Okay, so untuk dapatkan borang, tolong untuk dapatkan sijil, tolong isikan borang Google Form ni ya. Okay, so kalau dah isi tu, then we have got your records. So kita akan kirimkan atau emailkan di sijil digital untuk penyertaan Minggu Sains Negara 2023. Okay, so I think that is the main thing I want to announce. Of course, esok kita akan teruskan dengan sesi yang kedua untuk projek RBT menggunakan 3D design. Ya Encik Shukri, esok pun, tapi esok topik-topik yang baru ya? Depend lah, kalau rasanya kalau besok ialah peserta yang sama, kita belajar lain lah. Okay, mungkin kita boleh have some new topics lah. So kalau ada pelajar yang nak ikut untuk sesi yang kedua, please join.
And boleh dengar atau tanya soalan lagi lah daripada Encik Ahmad Syukri ya. So besok mungkin saya buat untuk design, kita tak buat name tag lah. Kita buat name tag tu dan kita saya akan tunjuk macam mana nak buat satu design rumah lah. Simple house punya design lah. So you can come in at 4:00 masuk, so kita buat design. Yeah, that will be quite interesting. Okay, so Cik Priscilla, kalau dah ada nama-nama pemenang tu, kan boleh share lah dalam chat ni. Okay. So dia ada pemenang nombor satu dia tanya. Ya, pertama ialah Samuel, kedua, nama kedua ialah Gayal, tapi untuk yang ketiga saya tak dapat nama. Okay. Yang ketiga. Yang ketiga ni Gayal. Yang ketiga kan? Tiga saja. Yang nama kedua? Oh, nama kedua tak ada nama kedua nama kedua ni nama. New nama, okay. Ada, okay. So we will get the information, the nama penuh. Samuel SJ, can you please give your full details? You can share. And then Gael BV. Okay, just share your information so that Miss Priscilla will be able to record and send you. Oh, I think jangan share sini lah sebab nanti everyone knows kan. Can share with Mr. Shukri ke? Sebab actually dia saya Google Meet dia tak boleh send message direct kepada orang kan. Saya dia tak macam ni. Privacy. So, privacy. Okay, betul. Alright, so you can forward it to Cik Shukri, maybe then you have to record lah. You can just can share your new contact. You want to share your contact ke? You guys can send me personal message at my Facebook lah, Bankersafe punya Facebook. Okay, then Cik Shukri will collect the winner's details and pass it to us, okay? So alright, so Samuel and the other one is siapa? Okay, Gayal, Vivi, can you just send your information to Encik Shukri's Facebook and he will give us the details and we will send you the prizes. All right, so for all the others who will receive their certificate, just be sure your email address is correct. You fill up the form, the Google form yang I baru tadi hantar, isikan dengan betul. Then dalam 2-3 minggu kita akan emailkan semua sijil, right? So with that, I would like to thank Encik Shukri sekali lagi dan memberi penghargaan kepada Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi di atas penajaan program Minggu Sains ni dan khas kepada Encik Shukri for this wonderful session on 3D design for Project RPT. Okay, so looking forward to seeing you all tomorrow.